Pernahkah anda terfikir mengapa sesetengah orang seolah-olah mendapat semua yang mereka inginkan dengan mudah, manakala yang lain bergelut tanpa henti? Mengapa ada kehidupan yang penuh dengan keajaiban dan aliran, sementara yang lain terasa seperti satu pertempuran yang tidak berkesudahan? Jawapannya tidak terletak pada nasib, kerja keras semata-mata atau keistimewaan luaran ia terletak pada satu pemahaman yang mendalam tentang sifat realiti itu sendiri. Satu rahsia yang dipahami oleh apa yang saya panggil golongan satu peratus yang sebenar. Ini bukan tentang kekayaan kewangan, tetapi kekayaan kesedaran. Mereka faham satu kebenaran asas. Dunia luaran anda adalah cerminan tepat frekuensi dalaman anda. Setiap perkara, setiap orang dan setiap keadaan dalam hidup anda sekarang adalah gema yang sempurna bagi getaran yang anda siarkan dari dalam diri anda. Ini bukan falsafah angan-angan. Ini adalah undang-undang alam semesta disokong oleh prinsip fizik kuantum dan hikmah purba. Anda tidak menarik apa yang anda mahu. Anda menarik apa yang anda adalah keadaan hidup anda bukanlah sesuatu yang berlaku kepada anda ia adalah sesuatu yang bertindak balas kepada anda alam semesta tidak memberi anda apa yang anda minta dengan kata-kata anda ia memberi anda apa yang anda siarkan melalui keadaan kewujudan anda iaitu gabungan fokus keadaan emosi dan kepercayaan teras anda inilah titik di mana kebanyakan orang tersilap mereka cuba mengubah dunia di luar tanpa terlebih dahulu mengubah dunia di dalam. Mereka menunggu keadaan menjadi sempurna sebelum mereka membenarkan diri mereka berasa gembira, aman atau melimpah. Tetapi itu adalah formula untuk kekal terperangkap. Anda memegang kuasa untuk mengubah secara radikal setiap aspek kehidupan anda. Tetapi ia bermula dengan mengalihkan fokus anda daripada cuba ia memanipulasi dunia luaran kepada menguasai alam dalaman anda. Anda adalah stesen penyiaran yang paling berkuasa di alam semesta dan dalam video ini saya akan menunjukkan kepada anda bagaimana untuk mengubah siaran anda secara sedar untuk mencipta realiti yang selama ini anda impikan. Jadi, bagaimanakah kita beralih daripada menjadi pemerhati pasif dalam kehidupan kepada menjadi pencipta yang sedar. Peralihan ini bermula dengan menerima satu konsep yang radikal. Realiti yang anda inginkan sudah wujud. Ia bukan sesuatu yang perlu anda bina dari awal. Bayangkan ia seperti stesen radio. Semua stesen, jazz, rock, pop, klasik bersiaran secara serentak pada masa ini. Anda tidak perlu mencipta muzik rock anda hanya perlu menukar dial radio anda ke frekuensi yang betul untuk mendengarnya. Begitu juga, setiap kemungkinan realiti untuk anda, versi diri anda yang sihat, kaya, bahagia dan berjaya, sudah wujud sebagai satu dimensi kemungkinan dalam medan kuantum. Tugas anda bukanlah untuk menciptanya dari ketiadaan, tetapi untuk menala penerima anda iaitu kesedaran anda kepada frekuensi realiti tersebut. Di sinilah perbezaan antara pemahaman intelektual dan penjelmaan sebenar menjadi kritikal. Anda mungkin telah mendengar konsep ini sebelum ini. Anda mungkin mengangguk dan berkata, "Ya, saya faham. Fikiran saya mencipta realiti saya." Tetapi memahami sesuatu dengan minda anda dan merasainya dalam setiap sel badan anda adalah dua perkara yang sangat berbeza transformasi sejati tidak berlaku di peringkat pemikiran ia berlaku di peringkat penjelmaan amalan merasai dan hidup dari frekuensi baharu pada saat ini sains kuantum terutamanya melalui eksperimen celah ganda telah menunjukkan kepada kita bahawa pemerhati mempengaruhi apa yang diperhatikan tenaga bertindak balas terhadap kesedaran Apabila anda meletakkan kesedaran anda pada kekurangan, pada apa yang tidak kena, pada masa lalu, anda mengarahkan tenaga untuk mencipta lebih banyak perkara yang sama. Sebaliknya, apabila anda belajar untuk menjelmakan perasaan realiti yang anda inginkan sebelum ia muncul, anda menjadi pemerhati yang mengarahkan medan tenaga untuk mengatur semula dirinya agar sepadan dengan frekuensi frekuensi dalaman baharu anda. Inilah kuncinya. Anda mesti menjadi orang yang anda ingin jadi sekarang. Anda mesti berfikir, merasa dan bertindak dari kesedaran orang yang sudah mempunyai apa yang anda inginkan. Mengapa begitu sukar untuk mengekalkan keadaan kewujudan yang baharu ini? Mengapa kita sering kembali kepada corak lama walaupun niat kita baik? Jawapannya terletak jauh di dalam sistem saraf dan minda separa sedar kita. Neuroscience memberitahu kita bahawa peratus daripada kehidupan kita, fikiran, tindakan dan emosi kita dijalankan oleh program-program yang tersimpan dalam minda separa sedar. Program-program ini dibina daripada pengalaman masa lalu, terutamanya yang mempunyai cas emosi yang kuat. Selama bertahun-tahun, anda telah melatih badan anda untuk menjadi minda. Anda telah mengulangi pemikiran dan perasaan yang sama berulang kali sehingga badan anda secara harfiah menjadi ketagih kepada keadaan kimia emosi tersebut. Badan anda mengenali perasaan bersalah, tidak layak atau bimbang lebih baik daripada ia mengenali perasaan gembira atau berkuasa. Jadi apabila anda cuba untuk berfikir secara positif atau merasakan kelimpahan, badan anda yang telah diprogramkan untuk kekurangan akan memberontak. Ia akan menghantar isyarat kembali ke otak anda, menjana pemikiran yang sepadan dengan keadaan emosi yang biasa. Anda mungkin berkata saya akan berjaya. Tetapi badan anda yang mengingati kegagalan lalu menjerit tidak, kamu tidak akan berjaya. Ini adalah konflik antara minda sedar anda 5% dan program separa sedar anda 95%. Inilah sebabnya mengapa penegasan positif saja sering gagal. Anda tidak boleh hanya berfikir cara anda untuk mencapai realiti baru. Anda perlu memprogram semula badan anda untuk merasainya. Anda mesti mengatasi ketagihan emosi masa lalu dan mengajar badan anda secara kimia bagaimana rasanya hidup dalam realiti masa depan anda. Perubahan sebenar berlaku apabila anda memecahkan kitaran berfikir dan merasa yang sama dan mula membuat pilihan yang berbeza pada saat ini tanpa mengira keadaan luaran atau isyarat dari badan anda. Ini adalah kerja sebenar. Ia memerlukan kesedaran dan kemahuan untuk tidak bertindak balas terhadap uh, tarikan masa lalu dan sebaliknya secara sedar memilih untuk menjelmakan tenaga masa depan anda sekarang langkah pertama dan paling penting dalam proses ini adalah untuk memahami sepenuhnya bahawa keadaan dalaman anda mencipta dunia luaran anda bukan sebaliknya ini adalah songsangan lengkap dari cara kebanyakan orang hidup mereka melihat akaun bank mereka dan merasa miskin. Mereka melihat laporan doktor dan merasa sakit. Mereka melihat kekurangan cinta dalam hidup mereka dan merasa kesunyian. Dengan berbuat demikian, mereka menggunakan realiti semasa mereka untuk mengesahkan dan mengekalkan frekuensi dalaman yang sama yang seterusnya mencipta lebih banyak realiti yang sama. Ia adalah satu gelung maklum balas yang tidak berkesudahan. Untuk memecahkan gelung ini, anda mesti membuat keputusan yang berani. Anda tidak akan lagi membenarkan dunia luaran mengawal perasaan anda. Sebaliknya, anda akan memilih perasaan anda terlebih dahulu dan membiarkan dunia luaran mengejar. Bagaimana anda melakukannya? Melalui amalan penjelmaan yang sedar pejamkan mata anda seketika abaikan apa yang berlaku di sekeliling anda tanya diri anda bagaimana rasanya menjadi versi diri saya yang sudah hidup dalam realiti impian saya bukan apa yang anda akan lakukan tetapi bagaimana anda akan rasa adakah anda akan rasa lega gembira berkuasa bebas pilih satu perasaan sekarang jangan hanya fikirkan perasaan itu hayatinya dalam badan anda? Di manakah anda merasainya? Adakah ia kehangatan di dada anda? Keringanan di bahu anda? Senyuman yang terbentuk di bibir anda? Bernafaslah ke dalam sensasi fizikal itu. Besarkannya. Inilah bahasa yang dipahami oleh alam semesta. Bukan kata-kata anda tetapi getaran badan anda. Sains epigenetik kini menunjukkan bahawa Emosi anda boleh menghidupkan atau mematikan jin tertentu. Apabila anda secara konsisten menjana keadaan emosi yang tinggi seperti kegembiraan, kesyukuran dan cinta, anda secara harfiah mengubah kimia badan anda, memberi isyarat kepada jin baru untuk mencipta realiti fizikal yang baru. Anda tidak lagi menunggu sebab di luar untuk merasa baik. Anda menjana perasaan itu dari dalam dan dengan berbuat demikian anda menjadi penyebabnya. Inilah peralihan dari sebab dan akibat kepada menyebabkan kesan. Untuk benar-benar menguasai proses penciptaan ini, kita perlu memahami dua konsep yang lebih mendalam. Koheren dan perbezaan antara niat dan kebergantungan. Koheren adalah keadaan di mana fikiran dan perasaan anda sejajar sepenuhnya. Apabila anda mempunyai fikiran yang jelas tentang apa yang anda mahu dan anda menyokongnya dengan emosi yang sepadan, anda menghantar isyarat yang kuat dan jelas ke medan uh, kuantum. Fikiran anda adalah kas elektrik dan perasaan anda adalah kas magnet. Bersama-sama ia mencipta tanda tangan elektromagnet yang menyiarkan maklumat ke alam semesta. Namun, kebanyakan orang menghantar isyarat yang bercanggah ataupun tidak koheren. Fikiran mereka mungkin berkata, saya mahu kelimpahan tetapi perasaan mereka menjerit, saya takut tidak cukup. Fikiran mereka mungkin berkata, saya mahu hubungan yang sihat tetapi perasaan mereka masih membawa getaran kesakitan dari perpisahan masa lalu. Isyarat yang bercanggah ini menghasilkan hasil yang bercanggah alam semesta tidak tahu bagaimana untuk bertindak balas kunci kepada manifestasi yang berkesan adalah untuk mencapai koheren dalaman fikiran dan hati anda mesti bercakap dalam bahasa yang sama seterusnya kita mesti membezakan antara niat yang jelas dan kebergantungan yang berasaskan ketakutan niat yang jelas datang dari tempat keutuhan ia adalah satu pengistiharan yang tenang dan yakin tentang realiti yang anda pilih untuk dialami. Ia disokong oleh kepercayaan, kepercayaan pada diri sendiri dan pada proses kehidupan. Ia menyiarkan frekuensi keyakinan dan penerimaan. Sebaliknya, kebergantungan yang berasaskan ketakutan datang dari tempat kekurangan. Ia adalah satu desakan yang cemas untuk hasil tertentu Didorong oleh kepercayaan bahawa anda tidak akan gembira atau lengkap tanpanya. Tenaga ini menyiarkan frekuensi kekurangan, keperluan dan keraguan. Alam semesta sebagai cermin tidak dapat tidak akan mencerminkan kembali lebih banyak keadaan yang mewajarkan perasaan kekurangan itu. Lepaskan keperluan untuk mengawal bagaimana dan bila Keinginan anda akan datang. Tetapkan niat yang jelas, selaraskan tenaga anda dengannya melalui penjelmaan dan kemudian lepaskan dengan kepercayaan, membenarkan kebijaksanaan alam semesta yang lebih tinggi untuk mengatur butirannya dengan cara yang terbaik untuk anda. Sekarang, mari kita bercakap tentang bagaimana untuk menyepadukan ini ke dalam kehidupan harian anda. Pengetahuan ini tidak berguna jika ia kekal sebagai konsep teori. Ia mesti menjadi amalan hidup. Saya ingin anda memulakan satu ritual harian yang mudah tetapi sangat berkuasa. Setiap pagi sebelum anda mencapai telefon anda, sebelum minda anda mula berlumba dengan senarai tugasan hari itu, luangkan 5 hingga 10 minit untuk berhubung dengan realiti masa depan anda duduk atau baring dengan selesa pejamkan mata dan tanya diri anda soalan yang sama bagaimana perasaan versi diri saya yang ideal pilih satu perasaan teras mungkin ia kebebasan kegembiraan atau keamanan dan hidupkan ia dalam badan anda rasakan sensasi fizikalnya biarkan setiap sel dalam badan anda direndam dalam frekuensi baru ini ini bukan tentang memikirkan bagaimana ia akan berlaku. Ia adalah tentang merasai sekarang. Anda sedang memulakan hari anda dengan menyiarkan isyarat masa depan anda, bukannya isyarat masa lalu anda. Sepanjang hari, tetapkan peringatan untuk memeriksa semula diri anda. Ambil nafas dalam-dalam dan tanya, Apakah yang saya siarkan sekarang? Adakah saya dalam keadaan pencipta atau keadaan mangsa jika anda mendapati diri anda kembali kepada corak lama, jangan hukum diri sendiri. Cuma perhatikan dan dengan lembut alihkan fokus dan perasaan anda kembali kepada keadaan yang anda inginkan. Ini adalah latihan otot kesedaran. Semakin kerap anda melakukannya, semakin kuat ia menjadi. Sekarang saya mahu anda berinteraksi dengan saya. Berhenti sejenak dan tulis di ruangan komen di bawah. Apakah satu perasaan yang akan anda amalkan setiap hari mulai hari ini Dengan menuliskannya anda mengisytiharkan niat anda anda menjadikannya nyata Ingat satu-satunya titik kuasa anda adalah pada saat ini Masa lalu sudah tiada masa depan belum tiba Dengan menguasai keadaan kewujudan anda pada saat ini anda sedang menulis semula kod masa depan anda dalam masa nyata Semasa anda mengamalkan ini, anda pasti akan menghadapi cabaran. Dua halangan terbesar yang dihadapi oleh orang ramai ialah keraguan apabila realiti luaran mereka tidak berubah dengan serta-merta dan kemunculan semula corak pemikiran dan emosi yang lama. Mari kita atasi kedua-duanya. Pertama, fahami bahawa terdapat masa jeda antara siaran tenaga anda dan manifestasi fizikalnya. Medan kuantum bertindak balas serta-merta kepada perubahan frekuensi anda, tetapi dunia material yang lebih padat memerlukan masa untuk mengejar. Ini seperti menanam benih. Anda tidak menanamnya pada waktu pagi dan menjangkakan pokok yang matang pada waktu petang. Anda menyiramnya, memberinya cahaya matahari dan mempercayai proses pertumbuhan. Walaupun anda tidak dapat melihat apa yang berlaku di bawah tanah, begitu juga tugas anda adalah untuk terus menyuburkan frekuensi dalaman baru anda dengan tekun, mempercayai bahawa realiti luaran sedang dalam proses penyusunan semula untuk sepadan dengannya. Jangan cari bukti di luar. Bukti itu adalah keadaan dalaman anda. Jika anda boleh mengekalkan perasaan itu tanpa memerlukan sebab luaran, anda telah menguasai permainan. Kedua, apabila keraguan, ketakutan atau cerita lama muncul, jangan melawannya. Rintangan hanya menguatkan apa yang anda tentang. Sebaliknya, layani ia sebagai maklumat. Rintangan ini mendedahkan kepada anda program-program separa sedar yang masih berjalan. Apabila pemikiran seperti ini tidak akan berhasil muncul, jangan percayakannya atau melawannya. Hanya perhatikan ia. Katakan, "Ah, saya nampak awak, corak keraguan lama. Terima kasih kerana cuba melindungi saya, tetapi saya memilih frekuensi yang berbeza sekarang." Dengan memerhatikannya tanpa pertimbangan, anda mengambil kuasa daripadanya. Anda menunjukkan bahawa anda bukan lagi program itu. Anda adalah kesedaran yang memerhatikan program itu. Setiap kali anda melakukan ini, anda melemahkan sambungan saraf lama dan menguatkan yang baru. Ini adalah alkimia dalaman, mengubah plumbum ketakutan dan keraguan menjadi emas kesedaran dan kepercayaan. Prinsip resonance dalam mekanik kuantum menyatakan bahawa dua frekuensi yang serupa akan saling menguatkan. Apabila frekuensi dalaman anda secara konsisten sepadan dengan frekuensi realiti yang diingini, realiti itu mesti ditarik kepada anda. Ia adalah undang-undang. Kita telah melalui perjalanan yang mendalam hari ini dari memahami bagaimana realiti anda adalah cermin frekuensi dalaman anda kepada kepentingan penjelmaan mengatasi intelek semata-mata. Kita telah belajar bahawa kita tidak mencipta realiti dari awal tetapi menala kepada versi yang sudah wujud. Kita telah meneroka bagaimana keadaan dalaman kita adalah punca dan dunia luaran adalah kesannya. Kita telah membezakan antara niat yang berkuasa dan kebergantungan yang melemahkan. Dan kita telah belajar untuk mengubah masa lalu kita dengan mengubah maknanya mesej terasnya mudah tetapi mendalam anda memegang kuasa untuk mengubah hidup anda secara asas dengan menguasai frekuensi dalaman anda anda bukan mangsa keadaan anda adalah konduktor orkestra tenaga anda sendiri dan simfoni yang anda mainkan di dalam akan didengari sebagai realiti hidup anda di luar jalan ke hadapan adalah melalui amalan yang konsisten lakukan kerja itu. Amalkan penjelmaan setiap hari dengan merasai sensasi fizikal realiti yang anda inginkan seolah-olah ia sudah benar. Alkimia masa lalu anda dengan mencari hikmah dalam pengalaman yang paling sukar dan meleraikan cerita-cerita yang membataskan. Hadapi rintangan dalaman dengan rasa ingin tahu bukan dengan kekerasan gunakannya sebagai panduan untuk mendedahkan dan mengintegrasikan corak-corak lama matlamat utama adalah untuk mencapai koheren dalaman dan hidup dari tempat kesedaran pada masa kini kerana di sinilah letaknya semua kuasa kreatif anda anda adalah tenaga frekuensi dan getaran anda bukan sekadar badan fizikal yang melalui kehidupan anda adalah kesedaran itu sendiri yang mengalami realiti melalui bekas ini. Ingatlah siapa anda sebenarnya. Tuntut semula kuasa anda. Jika video ini memberi inspirasi kepada anda dan bergema dengan jiwa anda, tekan butang suka untuk membantu menyebarkan mesej ini. Kongsikan dengan seseorang yang anda rasa memerlukannya. Dan yang paling penting, langgan saluran ini untuk lebih banyak kandungan yang direka untuk menyokong perjalanan anda mengingati kebenaran tentang siapa anda. Ini bukan sekadar menonton video. Ini adalah permulaan untuk anda menuntut semula kuasa sejati anda untuk mencipta kehidupan yang benar-benar anda inginkan. Mulakan sekarang.